sekarang, tapi sekarang dah kena naik highway untuk ke sana. Ambil masa 3 minit. So dah ke tempat tu, berdasarkan saya jalan kaki dia pergi. Kamu sekarang dekat Kelantan lah. Okeylah, seronok duduk di Kelantan. Saya ni charge tu dia lagi. Okey lah, belajarlah dulu. Belajar. Boleh je bila-bila pun boleh. Bila boleh main? Masuk dalam grup, baru boleh main. Makan. Tak seronok pagi kalau bulan 12 dah start banjir lah. Serius lah. Habis sekarang ni tengah banjir lah ni, main air lah ni. Kamu duduk dengan rumah bujang ke rumah family? Mantap
Waalaikumsalam, boleh. Banjir. Custom. Kena custom ke habis tu? Kalau tak custom macam mana nak tahu kamu pandai main? Mestilah kena custom. Oh,
Limau. Astaga. King Fuzzy. King Fuzzy.